Oh, nyangkut di kayu tuh. Aduh, kayunya. Di. Tabrakan. Cepet. Di, pegang di, pegang di. Oke, gitu dia. Oh, ini dia. Oke. Beringnya agak. Andi yang megang Andi. Jalan dia. Iya. Dek. Jalan agak dirusak. Oh, aku gupet. Oh, enggak. Golongan. Patah lagi. Golongan cepat. Oke. Ikannya ngamuk. Sabar. Kau ini kena. Sabar. Cepat. Makin maju. Oke, itu ikannya. Pegang di. Cekel lagi ya. Iyalah. Cukup. Jangan nular kamu. Lagi ya digulung yang muter-muter aja uangnya agak dikencing sedikit tarik. Ini. Oke. Paling enggak dia dapat lah. Oke. Itu dia. Mancing. Oke. Besar nih. Oh, ya enggak dapat. Ini. Mak besar. Nih ya, strike. Osong. Yang ngambil ke siapa ini? Mau video bang. Ini kamera depan. Yeay. Kecil. Yang ngambil kecil. Udah lah kok. Ambil kok. Kecil. Ini baru keren. Mues. Oke. Aduh. Ini adiknya bang. Ya, oke. Lawak. Tontonnya. Tarikin. Gak apa-apa, udah tarik aja, gak apa-apa. Pakai ini. Tarik lagi, ini dia. Oke. Cahaya bang. Oke, mantap. Mana dia? Kan kita. Mantap. Sip. Jauh rupanya. Apa juga yang masuk? Ya, ini dia. Awas jatuh. Oke. Inilah aksi pahlawan kesiangan. Oke, awas jatuh lagi. Tadi kan buka aku bawa pulang. Mancing mania, mantap. Mana dapat? Oke, ini dia. Mana nih? Oke, mantap. Ini lokasi tempat mancing spotnya. Ini hasil dari pancingannya. Khusus untuk Bang Bembeng nih, video ini saya buat happy fishing. Kan alah, dimakan tikus ini. Aduh, kecewa. Kecewa. Apa? Dimakan tikus. Dia tadi makan dikit. Enggak lah, enggak ajung. Maaf, bang tikus. Ini loh yang penting warna.